Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak tengok ya masih lagi bab 3 teknik mengukur pa parameter kesihatan badan subtopik 3.4 indeks jisim badan ataupun body mass, body mass index BMI. bagaimana kita nak menentukan indeks jisim badan ataupun BMI. Okey, kita gunakan rumus ya yeah, yang melibatkan pengukuran ya yeah, jisim badan iaitu dalam kilogram dan ketinggian kita kuasa 2 dalam nilai meter. Okey. Jadi pentingnya BMI ni uh, adalah salah satu cara untuk kita mengetahui sama ada kita mengalami masalah Jisim badan ataupun tidak. Okey, yang ni adalah carta indeks jisim badan. Kamu boleh tengok ya. Yang unit dia dalam kilogram per meter persegi, ya. Dan ini adalah kategori dia. Okey, bagi nilai BMI yang kurang daripada 18.5, kategori dia ialah kurang gising badan. Manakala antara 18.5 hingga 24.9 itu dikategorikan sebagai jisim badan unggul. Ya. Dan 25 hingga 29.9 dikategorikan sebagai berlebihan jisim badan. Dan 30 ataupun lebih dikategorikan sebagai obes. Okey, kita tengok lagi cara pengukuran dia, ya. Ilham ialah seorang pelajar tingkatan 5, berusia 17 tahun. Yang mempunyai ketinggian 165 cm dan jisim badannya ialah 70 kg. Okey, hitungkan indeks jisim badan Ilham dan jelaskan kategorinya. Okey, kita masukkan menggunakan formula yang Uh, BMI lah iaitu jisim badan dalam kilogram bagi dengan ketinggian kuasa 2 dalam unit meter. So kita tahu tadi ya, yeah, uh, jisim badan dia 70 kilogram. Okay, kita masukkan dalam formula. Dibagi dengan ketinggian dia lah ya, yeah, 165 cm kita tukar kepada meter. Iaitu dapat 1.65 kuasa 2. Maka nilai dia ialah 27.5 kilogram per meter persegi. Okey. Jadi daripada uh, jadual yang kita tengok tadi, 27.5 ni ya kategori dia adalah ya berlebihan jisim badan. Okey. Yang ni uh, kategori ni juga kita boleh rujuk ya berdasarkan graf. ya, Graf BMI yang ni untuk lelaki ya. Uh, umur ya, antara 5 hingga 19 pada paksi X melawan pada paksi Y ni uh, ini adalah nilai BMI lah. Mana BMI ni uh, melawan umur. Jadi nilai uh, BMI Ilham yang baru yang baru berusia 17 tahun adalah 27.5 kilogram per meter persegi. Tadi kita dah kira nilai dia kan. So kita tengok ya. Dalam jadual ni so ini adalah BMI dia 27.5 okey mana umur dia okey umur dia ialah 17 okey kita ni dipanggil interpolasi ya kita interpolasikan nilai BMI dia pada paksi y dan pada paksi x ni kita interpolasikan nilai uh, umur dia so dia duduk dalam kawasan kuning iaitu berlebihan berat padat mana kalau kita tak tengok jadual kita boleh tengok pada graf ni Kategori BMI ilham. Okay, ni untuk umur lelaki lah, ya. Jadi berdasarkan graf kita dah tahu dia adalah berlebihan berat badan. Okey, yang ini adalah BMI untuk umur perempuan. Jadi pelajar perempuan bolehlah kira BMI anda dan tengok, ya, anda berada di mana. Di bawah ni adalah kategori umur lah. Di atas ni nilai BMI anda. So anda tengoklah anda berada di mana sama ada unggun, ungu tu normal ataupun berlebihan ataupun obes. Ya. Yeah? Okey, menginterpretasikan indeks jisim badan. Okey, kalau jisim badan tu berlebihan, itu menyebabkan kamu ya yeah, mempunyai risiko penyakit serius seperti serangan jantung, tekanan darah tinggi, strok, diabetes mellitus ataupun kencing manis dan komplikasi sendi dan tulang. Okay, kalau jisim badan berkurangan pula, itu menunjukkan anda ya mempunyai masalah kesihatan seperti penyakit jantung, perunan daya tahan badan melawan penyakit, keletihan anemia dan kemurungan. Okay, anemia ni kurang darah merah lah. Yeah. Dan kalau kamu berada pada jisim badan unggul pula, ya. Yeah, yang ini kamu dah boleh capai ya, yeah, kalau kamu mengambil pemakanan yang betul ataupun pemakanan yang sihat, aktiviti aktiviti fizikal yang konsisten. ya. Yeah. Jadi yang ni dapat membantulah mencegah penyakit-penyakit yang cikgu sebutkan tadi. Ya. Yeah. Jadi berat badan unggul ni ataupun jisim badan unggul ni sangat dikendaki lah untuk menjamin ataupun memastikan ya, kesihatan yang baik dan berterusan. Ya. Okay, cara menambah jisim badan. Sebab ada orang masalah kurang jisim badan. Ada orang masalah aa, lebih jisim badan. Jadi kita tengok dulu cara nak tambah jisim badan. Ya. Yang pertama mengamalkan pemakanan yang sihat dan seimbang berpandukan piramid makanan Malaysia dan pinggan sihat Malaysia. Yang ini kamu dah belajar masa tingkatan 2 dahulu, ya. Apa yang perlu diambil dalam kategori yang sedikit, ya, apa yang kamu boleh lebihkan demi menjamin kesihatan kamu. Dan yang ni pinggan sihat Malaysia ni memang sekarang sedang diwarwarkanlah ya, sedang disarankan oleh pihak kerajaan iaitu suku-suku separuh. Suku karbohidrat, suku protein, separuh ya, buah-buahan dan sayur-sayuran yang kita tahu kaya dengan vitamin, mineral, ya, zat galian dan termasuklah dia juga adalah pelawas. Dan okay, seterusnya makan mengikut waktu yang ditetapkan. Contoh kamu boleh ambil tiga kali atau ya, lima kali sehari. Jadi ini adalah cadangan waktu terbaiklah untuk makan. Ya. Sarapan pagi waktu yang ideal ialah tujuh hingga sepuluh pagi. Okey, jangan lebih daripada pukul sepuluh. Ya. Aa, jarak makan 30 minit selepas kamu bangun. Ya, itu sebaiknya lah sebab bila kamu bangun pagi, kamu nak bekerja. Jadi nak mulakan hari baru, kamu kena ada tenaga. Okey, untuk waktu makan tengah hari, waktu yang ID ialah 12.30 hingga 2.30 petang. Jangan lebih daripada pukul 4. Ha, itu dah bukan makan tengah hari lagi lah. Ya. Itu dah makan, nak masuk makan malam dah ya. Dan jarak makan pula ialah 4 jam selepas sarapan pagi. Janganlah kamu bawa ambil sarapan pukul 10. Ya, pukul 12 kamu dah ambil makan tengah hari. Itu baru berapa jam tu. Ya, ha, baru 2 jam. Okey. Jadi yang tu tak sesuai ya tak tidak disarankan untuk diambil. Okey. Dan makan malam pula masa yang ideal antara pukul 6 hingga pukul 9. Jangan lewat sangat. Okey. Jangan lebih daripada pukul 10. Dan jarak makan pula 3 jam sebelum tidur. 2 atau 3 jam sebenarnya kenapa? Sebab badan kamu ya pro, aa, iaitu usus kamu ya memerlukan masa lebih kurang 2 jam untuk proses makanan yang kamu makan. Ya. Jadi ini adalah cadangan ataupun saranan yang baik untuk kamu makan dalam waktu sehari. Ini untuk makan tiga kali sehari lah. kalau lima kali sehari, lima kali sehari maknanya di antara waktu makan pagi dan tengah hari kamu ambil satu snack dan antara tengah hari dengan malam kamu ambil satu snack. Okay, snack ni bukan makanan ringan ya dan bukan juga kerepek-kerepek yang masing tu bukan. Nah, snack ni ya kita akan tengok seterusnya ya, lebih kepada makanan yang sihat seperti uh, buah-buahan, sayur-sayuran ya, biji-biji -bij, uh, ya dan sebagainya. Okey, cara menambah jisim badan lagi iaitu ambil snack tadilah ya, ambil snack yang padat dengan nutrien bagi menambah kalori. Okey, ini adalah snack yang dicadangkan ya yang kamu boleh ambil yang boleh mendatangkan kesihatan pada badan kamu kamu boleh tengoklah ya ini madu lebah ya kekacang kekacang yang uh, yang sihat ya okey ya ni pun kacang ya bijirin ya oat ya agak ni susu dark chocolate, ya strawberry ya so ini semua antara snack-snack yang baik untuk kamu ambil lah ya di antara waktu makan ya kalau kamu rasa nak makanlah ya kalau tidak kamu hanya ambil buah-buahan saja itu sudah memadai ya okey maka makanan berkhasiat lebih daripada biasa ha, Ini bagi orang yang kurang aa, jisim badan dicadangkan lebih sedikitlah ya ambil makanan berkhasiat ya seperti yang dicadangkan inilah kalau kamu tengok ni dia lebih kepada protein dan buah-buahan ya okey Aa, ini buah apple, ya. Roti bijirin, ya. Ini sayur-sayuran bijirin semua ni lah. Ini pasta, ya. Aa, ayam ayam bagian dada, ya. Aa, tidak ada kulit, ya. Aa. Okay, ya. Ini aa, salad, ya. Aa, telur, ya. Susu dan sebagainya. Selain pada itu buah-buahan dan sayur-sayuran. Ini makanan bahasiat yang dicadangkan kerana makanan ini, ya. Uh, dia kaya dengan vitamin dan mineral yang sangat diperlukan untuk membentuk ya tisu-tisu dalam badan kamu ya uh, selain dia protein ya uh, vitamin dan mineral uh, itu pun penting ya untuk menjamin kesihatan badan yang sihat dan dapat menambah jisim badan kamu kepada uh, jisim badan yang normal okey Okey, makan makanan lebih biasa, uh, lebih biasa ni lagi, kita boleh tengok pada pinggan ni lah. Ya. Yeah. Uh, apa uh, makanan yang berhasiat yang boleh kamu ambil. Ya. Yeah. Iaitu, ya, yeah, kamu boleh tengok kat sini lah. Ya. Yeah. Di sini adalah uh, lebih kurang 3 per 4 ya, yeah, kat sini. Okay, uh, 3 per 4 ni kita bagi 2 pula. Okey. Di sini adalah roti, nasi, potato, pasta ya. Yeah. Okey belah bahagian kanan ni lah. Bahagian kiri ni pula uh, buah-buahan dan sayur-sayuran. Okey, selebihnya adalah a uh, yang ni ya yeah, susu ya yeah, dan uh, produk dia. Okey, sebelah sini protein ya yeah, iaitu ikan, daging, telur, kacang dan bahagian tengah ni adalah a uh, sedikit lemaklah dan uh, gula ya. Yeah. So ini adalah makanan berkhasiat yang kamu boleh ambil yang dicadangkan kamu lebih daripada biasalah, ya. Yeah. Okey, yang betul ayat seterusnya ya. kita nak tengok cara mengurangkan jisim badan pula. Okey, yang pertama, tetapkan sasaran yang realistik. Kita nak turunkan berat badan, janganlah terlampau drastik ya. Mestilah ya, sesuatu yang kita boleh capai. Contohnya menurunkan setengah kilo dalam masa seminggu. tak payah banyak, tak payah sampai sekilo. Setengah kilo pun dah memadai. Tetapi kita buat secara berterusan itu kita punya aa, sasaran. Ha, kita letak sasaran yang kita boleh capai dan kita rasa aa, benda tu tidak membebankan. Okey. Okey yang seterusnya makan aa, makanan tu secara sederhana makanan sihat lah ya berdasarkan piramid makanan Malaysia. Tadi saya dah ceritakan bahawa kamu dah tengok ya yang ini semasa kamu mendengar bawah. Jadi kita tengok balik. So makan sedikit hanya aa, untuk lemak, gula dan garam. Tu ingat. Makan sedikit sahaja. Tak boleh ambil banyak. Ya. Aa, seterusnya kamu boleh ambil satu hingga tiga sajian bagi produk susu, ya, atau tenusu dan juga protein. Ya. Dan seterusnya boleh ambil lebih untuk sayuran dan buah-buahan. Dua ataupun tiga uh, sajian aa, per hari. Boleh makan banyak dan yang ini untuk keperluan nasi ya roti bijirin ini adalah karbohidrat kamu boleh makan 4 hingga 8 sajian mengikut keperluan kamu sama ada kamu mempunyai aktiviti fizikal yang banyak ataupun asas ataupun kurang daripada itu so ikut keperluanlah bukan masuk banyak tu terlampau banyak tu tidak tetapi ikut keperluan aa, kehidupan kamu seharian dari segi pekerjaan kamu dari segi aktiviti kamu ada segi sukan ya dan sebagainya ya yang okay, ini berdasarkan pinggan sihat Malaysia. Ya, suku-suku separuh. Jadi kalau kamu tengok, ya, apa yang suku, ya, suku ni adalah protein sebenarnya. Ya, lebih kurang saiz tapak tangan kamu lah. Ya, ikut badan kamu lah. Ya, jangan ikut tapak tangan kamu atau tapak tangan orang lain. Ya. Okey, untuk uh, karbohidrat segenggam sahaja. Ya, segenggam ke semangkuk ke ya. Ha, kalau saya saya ambil dalam Aa, satu sendok ataupun nak kurang lagi dalam dua hingga tiga sudu saja. Ya, sedang Sudah memadailah sebab saya tidak mempunyai aktiviti fizikal yang banyak. Okey. Jadi itu sudah memadai bagi aa, kategori aa, orang seperti saya. Ya? Dan kita ambillah lebih ya, buah-buahan dan sayur-sayuran. Ha, lebih kurang dua tangan kamu ni lah. Ya? Ha, kamu boleh ambil. Ini tak ada masalah sebab buah-buahan dan sayuran ni. Ya, dia penuh dengan vitamin dan mineral. Uh, kurang kalori tidak memudaratkan malah membantu pula sistem pencernaan kamu. Ya, itu sangat bagus diambil dalam kuantiti yang banyak. Okay, tapi pastikan dalam keadaan yang masih segar ya, ada uh, bersih itu yang penting. Okay, seterusnya buat perubahan dalam corak pemakanan, ya, seperti ya kita ubah cara penyediaan makanan biasanya kita makan deep frying kan goreng salut tepung ya ha, goreng dengan minyak eh ya? dengan lada dan sebagainya lada tak ada masalah ambil cuma cara kita kita uh, sediakan hidangan tu ha, kita lada biasa kita tumis ya kita goreng ya jadi kita tukar kepada hidangan lebih sihat seperti bakar grill ya tak kisahlah kamu bakar dalam oven ke ya dalam air fryer ke tak ada masalah ataupun kamu ambil secara steam kukus ya ataupun secara rebus. Cuma rebus ni aa, jangan terlampau lama lah kalau kamu rebus yang melibatkan sayur-sayuran. Kerana nutrien dia boleh hilang ya. Dan makanan tersebut boleh jadi lembek dan tidak segar. Ha, itu yang kamu kena berhati-hatilah bila kamu rebus sesuatu makanan ya. Terutama sayur lah ya. Ha, rebus dalam dalam waktu yang aa, singkat sahaja. Sebab kita nak kekalkan nutrien dia dan keranggupan dia. Okey. Kalau makanan tu boleh ambil mentah, itu lebih baik. Cuma kita pastikan dia betul-betul kebersihan dia kita jaga. Okey. Okay, seterusnya, kurangkan atau elakkan makanan yang tinggi gula, tinggi garam atau lemak. Okay, yang ni kita kena kurangkan. Ya. Ini antara makanan yang kita selalu ambil seharian lah. Anda boleh tengok kalori yang ada pada makanan tersebut. Okey, apa balik ya. Eh? Ini memang antara makanan kegemaran rakyat Malaysia. Satu pisa saja dah 282 kalori. Okey, siapa suka makan eh? Laksa pinang. Semangkuk 436 kalori. Okey. ini nasi lemak. Nasi saja 644 kalori. Ayam goreng dia 290. Tengok pula goreng macam mana? Goreng celup tepung ke, goreng kosong ke ya? Ha, belum lagi telur ya dan yang lain-lain itulah -lain ya. Roti canai, sekeping roti canai 359 kalori. Ha, jadi hati-hati siapa yang suka makan roti canai. Saya juga suka tapi saya tak ambil hari-harilah. lah. Ha, seminggu sekali pun jarang ya, dalam sebulan tu hanya beberapa kali. Kalau boleh sekali sebulan itu dah memadai sebab kalori dia adalah kategori kalori yang tinggi. So makanan yang tinggi kalori ni ya termasuk kuih-kuih yang manis semua ni kita kena kurang-kurangkan ya kalau boleh elak itu lebih baik. Okey. Okey ini adalah antara kalori makanan yang dicadangkan ya. Jadi kalau kita nak ambil nasi, kita ambil lebih kurang satu cawan sahaja. Jangan lebih. Ya. Sebab nilai kalori dia 200. Ya. Kita perlu sebab untuk energi kita. Okey, ayam lebih kurang seketul ataupun separuh. Ya. Seketul dah 300 kalori. Okey, ayam bakar ha, lagi rendah. Kalau kita bakar dia 150 kalori. Telur rebus. Ha, ya. Tak payah kita nak goreng-goreng bagai. Satu telur rebus dah 70 kalori rebus ni aa, dia adalah protein antara protein yang tinggi ya dan berhasiat untuk badan kita lah. Satu cawan teh sayur, satu cawan 40 kalori sedikit saja ya. Okey buah apple 100 kalori. Ha, kalau kamu boleh amam buah hyper setiap hari lebih kurang 2 biji itu dah membantu ya kesihatan yang bagus untuk kamu mengurangkan ya kamu jumpa doktor lah ya ada pepatah mengatakan demikianlah ya. Okey, kalau nak ambil peanut butter lebih kurang satu sudu cukup. Ya, ya sebab kalori dia dah 90. Sekeping cheese 60 kalori dan sekeping roti 75 kalori. Kalau roti brown macam ni, roti bijirin lah. Ya, itu roti yang sangat dicadangkan. Ya. Okay, seterusnya, ya, ini adalah cadangan menu. Okay, ada dua hari kat sini saya sediakan. So ini untuk uh, sajian yang kamu ambil uh, lima kali sehari. Okey untuk sarapan kamu boleh ambil bijirin, ya, yeah, susu dan pisang. Snack pagi sandwich telur. Okey sekeping cukup, ya. Yeah. Uh, makan tengah hari sup bihun, ya, yeah, ada sedikit daging dan ayam serta sayuran lebih banyak. Okey snack petang, okey jambu batu, biskut dan yogurt, ya. Yeah. Makan malam nasi ikan kukus dan sup bayam. Okey. Itu aa, kalau untuk hari kedua pula ya dicadangkan ambil bubuk oat, susu dan apple. Okey untuk snack pagi apa manis sedikit ya sekepin cukup ya dengan oren ya. Aa, seterusnya makan tengah hari nasi, daging tanpa lemak ya dan sayur campur. Daging ni dia tinggi lemak semasa kita kalau kita sediakan itu lebih baiklah ya masa kita sediakan kita buanglah lemak-lemak yang ada dan semasa kita masak tu pun masih lagi kita aa, boleh buang lemak tersebut ketika kita rebus ya tolonglah buang sebab lemak-lemak itu bahaya ya boleh menyebabkan aa, sekatan pada salur darah Okay, walaupun rasa dia kurang enak ya berbanding kita biarkan lemak tersebut tetapi untuk kesejahteraan kesihatan kita ya itu adalah lebih baik. So cara cara penyediaan untuk daging, untuk tulang ni dia ada cara dia. Untuk kita kurangkan lemak ya, dan kita boleh makan aa, tanpa memudaratkan kesihatan kita sebenarnya ya. Okey untuk snack petang ya roti bakar, telur masak hancur dan keju. Dan seterusnya makan malam nasi ayam, tomato dan timun. So, kalau kamu tengok ya, lima kali makan ni bukan yang kamu makan nasi setiap hidangan ni tidak ya. Dan kamu tidak ambil kuantiti yang banyak pun ya. Aa, dari segi karbohidrat dan proteinnya. Cuma pastikan setiap meal kita tu kecuali snack lah ya. kamu makan pagi, tengah hari dan malam cukup ya. Aa, karbohidrat, protein dan sayur-sayuran serta buah-buahan. Okay, itu yang penting sebenarnya. Jadi cara yang betul untuk diet sebenarnya ialah kita ambil makanan aa, lima kali ataupun tiga kali tetapi apa yang kita ambil dan nilai dan kuantiti yang kita ambil. Ha, itu yang penting sebenarnya. Jadi anda boleh buat lagi lah menu-menu seterusnya yang berdasarkan panduan yang ada yang saya berikan dekat sini lah ya. Okay, seterusnya, ya, kalau makan kita jaga, aa sangat penting kita lakukan senamat iaitu seperti berjalan laju berbasikal ya berenang ya ini antara aktiviti yang mudah kita lakukanlah ya sekurang-kurangnya kita buat 30 minit tiga kali ya aa tiga tiga kali maksud 3 harilah seminggu dan kita maintainkan saja kita aa, buat secara berterusan tak perlu kita nak selesai sampai 1 jam 2 jam tak perlu cukup 30 minit tentang bagi mereka yang sibuk ya dan benda ni kita sentiasa buat ya, barulah aa, antara diet pemakanan kita dengan aktiviti aa, fizikal kita dia berjalan selari ataupun seimbang aa, mesti adalah ini antara yang mudahlah anda boleh buat aktiviti lain lagi lah mungkin anda nak bermain apa Bola tampar ke, ya, bola jaring ke. Cuma yang tu aa, kawal sikit masa. Tak perlu lama sangat. Sebab kalau kamu letih, mungkin kamu akan rasa bosan kan? Ha, jadi kamu kena aa, dari segi masa tu kamu kena pandai aa, jaga. ya supaya tidak berlebihan dan tidak meletihkan kamu untuk melakukannya dalam beberapa kali seminggu. Cadangan ya. saya tiga lah tiga ataupun lima kali itu sudah memadai, ya. Okay, seterusnya, dapatkan nasihat doktor jika anda ada masalah kesihatan dan penyakit yang serius lah kalau kamu nak lakukan ati, sebarang aktiviti fizikal. Ya. Uh, walaupun hanya sekadar berjalan laju ataupun jogging. Ini kena dapatkan nasihat ya, sebab bimbang ya, kalau kamu buat tanpa pengawasan dan nasihat doktor, itu boleh memudaratkan. Okay. Dan seterusnya, dapatkan sokongan daripada keluarga dan orang yang rapat dengan anda ya supaya kamu ada semangat ya ada dorongan ya, ada kekuatan untuk mencapai uh, impian dan uh, berat badan yang kamu inginkan terutama bagi mereka yang mempunyai berat badan yang berlebihan ya kalau berat badan kamu berlebihan ya memang risiko penyakit tu sangat tinggi terutama kita bagi orang perempuan lah, ya uh, kaki kita kecil tapi berat badan kita besar So itu yang menjadikan masalah ya kamu sakit lutut, kamu sakit tumit ya, kamu aa, pergerakan terhad ya dan sebagainya. Jadi sebenarnya berat badan yang dah besar tu ya lebih daripada saiz kaki kamu tu kamu tengok tu sudahlah ya. Itu menunjukkan memang dah berlebih tu. Jadi kamu memang kena kurangkan sesuai dengan ketinggian kamu, sesuai dengan saiz kamu ya dan kamu tengok pada kaki kamu pun sudahlah kalau kamu jalan sakit tumit, sakit lutut, ya, sakit pinggang, itu menunjukkan tanda yang memang berat badan tu dah berlebih. Kalau ada baru ada tanda sikit-sikit, itu menunjukkan itu satu permulaan ke arah berat badan berlebihan. Jadi, tolonglah berhati-hati, ya, terutamanya kaum perempuanlah sebab tulang kita ni tidak sekuat mana. Apatah lagi kalau kita kurang mengambil ya, produk tenusu dan vitamin-vitamin ya, daripada yang ada, ya dan memang kena ya turun berat badan kamu bukan saja untuk cantik tetapi yang penting sekali adalah untuk kesihatan uh, badan kita dan bagi mengelak penyakit-penyakit yang serius yang banyak melanda ya uh, rakyat negara kita sekarang okey uh, tiga serangkai lima serangkai itu penyakit yang sering ya dihadapi oleh rakyat Malaysia disebabkan oleh faktor pemakanan dan kurangnya aktiviti fizikal dan apa yang kita makan tu memang tidak cukup ya tujuh kelas makanan kita tidak ikut uh, piramid makanan ya kita tidak ikut ya suku-suku uh, separuh tadi yang tu sangat bahaya untuk kesihatan kita lah sebab kita rakyat Malaysia rakyat pelbagai kaum ya makanan kita memang sedap terkenal satu negara satu dunia ya malah pergilah negara mana pun uh, makanan Malaysia lah yang kita idamkan yang kita inginkan ya uh, jadi Uh, perlu ya untuk kita dapat sokongan daripada orang yang tersayang. Okey, jadi yang penting sekali ya, apa yang kita makan ya dalam kehidupan kita ya. Uh, bukan maksud uh, gizi uh, diet tu kamu tidak makan, tidak makan langsung ya ataupun sikit makan. Itu adalah satu diet yang salah. Okey, diet yang betul sebenarnya kamu sepatutnya makan seperti biasa tetapi ya, apa yang kamu makan kamu kena pandai pilih dan ya, kamu kena tahu kandungan makanan sebut cara penyediaan dia dan keperluan dia dalam aa, kepada tubuh badan kamu untuk kehidupan kamu seharian. Okey? Jadi kalau kamu betul pemakanan kamu, ya, ambil cara yang betul, ya, maka itu memastikan ya kesihatan badan kamu yang berterusan dan seterusnya menjamin kesejahteraan hidup kita. Okey, itu saja daripada cikgu. Ya, terima kasih kerana sudi menonton. Ya, cikgu harap video ini dapat membantu kamu memahami akan topik kita pada kali inilah. Ya, uh, pada mereka yang masih lagi belum like dan subscribe cikgu, silalah tekan butang like dan subscribe ya, sebagai tanda sokongan kamu kepada cikgu. Okey, itu saja daripada cikgu. Jumpa lagi.